Kalau dulu 1955, 57, 64 itu hegemon itu tunjang itu ialah United Malay National Organisation. Sama ada dia baik buruk tidak satu persoalan yang lain tapi ialah tunjang. Jadi sekarang ini telah tidak ada tunjang. Hegemon itu telah tidak ada lagi. Telah runtuh sejak PRU 14. Jadi perlunya. Jadi kerana itu ia terumbang ambing. Sehingga until and unless wujudnya satu parti politik Melayu baru yang menggalat tunjang maka itu kestabilan politik kita satu dekad dua dekad ni akan samalah seperti yang seperti yang berlaku sekarang seperti yang berlaku kepada Muhyiddin seperti yang berlaku kepada Ismail Sabri yang sekarang sedang berlaku kepada Anwar dulu yang bising-bising I got the number I got the number ni ialah Anwar Ibrahim. Sekarang yang agak dan nombor agak dan nombor ni ialah musuh Anwar Ibrahim. Jadi dia terbalik tak? Ini karma tak? Jadi keadaan ni akan berterusan kerana tidak ada tidak wujudnya satu parti hegemon. Tunjang parti tunjang politik. Ini perlu dan PKR rasa saya daripada apa kajian-kajian yang telah saya baca tidak dapat memiliki sokongan Melayu. mulai jadi 10 11 atau maksimum 15% sokongan Melayu dan ini tidak menjamin kestabilan. Jadi kerana itu kita lihat orang Melayu yang lari daripada United Malay National Organisation pergi kepada Bersatu, pergi kepada PAS di bawah bendera PN Perikatan Nasional. Ini kerana orang Melayu tidak kehilangan punca seperti dia, dia keadaan telah menjadikan keadaan PRU 14 keadaan 5, menjadikan begitu. Parti tunjang ini perlu kerana kalau you, kalau kita dulu di Jerman dia ada orang Morocco, ada orang Algeria, kalau di Perancis lah ada orang Morocco, ada Algeria, ada Afrika, dia mesti the French, mesti jadi tunjang. Uh, dia mesti tunjang. Kalau di Jerman ada orang Turki, ada pendatang pendatang dia jadi tunjang dia the German. Kalau kita Britain, ada Pakistani, ada yang jadi tunjangnya Anglo-Saxon. Kalau di tanah Melayu ini, yang jadi tunjangnya ialah orang Melayu, parti Melayu. Ini hakikat, ini sejarah. Perjalanan sejarah itu. Tapi sampai satu ketika ini perjalanan di Amerika tu yang tunjangnya Anglo-Saxon warps, warps lah. Ha. Ha. Di mana tu? Jadi di Australia tu yang jadi tunjangnya ialah Anglo-Saxon. Jadi macam tu keadaan itu yang memerluai. Dan di tunjang ini di sini sekitar inilah yang mendefinisikan gerak garis hala tuju negara itu. Kalau di Jerman itu orang Jerman yang menentukan. Kalau di Perancis tu orang Perancis yang menentukan. Garis tuju politik negara itu Kalau di Malaysia ni Orang Melayu lah yang akan mem mem Memastikan hal tuju politik itu Jadi saya rasa Perlu nanti Kewujudan sebuah parti politik Melayu Yang menjadi tunjang boleh. Ini tidak ada satu kesalahan. Bukan satu kesalahan untuk menubuhkan parti politik seperti Bersatu, United Melayu yang bergariskan hanya Melayu. Tak perlu. Di Jerman, is German Party Social Democrat di di Sweden, Social Democrat is the, the, the Swedish the, the Conservative Party the English, the Irish party the Irish Memanglah di tanah Melayu ni orang Melayu itu itu biasa kita tidak boleh tidak boleh nafikan tidak ada salah itu bukan itu bukan satu jenayah untuk menubuhkan satu parti seperti juga tidak satu jenayah untuk menubuhkan satu parti India bukan juga satu jenayah untuk menubuhkan satu parti Cina tidak menjadi jenayah it's not a crime tak. jadi itu jadi tapi teras teras tunjang hegemon yang wajib diadakan di tanah Melayu ini ialah parti sebuah parti Melayu. Kerana ini hakikat pensejarahan pada tahap hari ini. At this stage of history, at this stage of historical development, at this stage of historical development, we need this hegemon, we need this tunjang to guide the nation. I'm not sama ada United Malay National Organisation tu boleh hegemon atau tidak, saya tak tahu. Tapi kerana dia telah mempunyai sejarah yang begitu bobrok yang begitu haprak dengan rasuahnya lah dengan kes kes dengan kes Altantuya nilah macam-macam kes I, dia dia telah telah I amin mean, dia telah begitu rosak lah. jadi perlu satu kewujudan satu parti baru patutnya peranan ini harus dimainkan oleh bersatu Bersatu boleh memainkan per peranan ini. Tapi bersatu sebagai baru, dia tidak tersusun secara organisasi. Yang tersusun secara organisasi ini parti PAS. Tapi seperti saya katakan tadi, PAS ini ialah DAP untuk orang Melayu, uh, untuk orang Cina. Nah, jadi orang takut, ketakutan. PAS ini boleh menjadi satu parti besar kalau dia garis dia ke tengah. Dia menggariskan ke tengah. Sekarang ini orang takut kepada PAS bukan bukan takut pada Islam tau. Orang takut pada PAS kerana dia mengganggu lifestyle. Dia mengganggu kehidupan. Dia mengganggu cara hidup kita di Malaysia ni. Dia selalunya katakan, dia selalu ber, berbincang, berceramah tentang hal mati. Tentang hal susudah mati. Kita ni kan hal ketika kita hidup. Kalau berdasarkan uh, PRU 15 tu maksudnya um, uh, UMNO bukan lagi yang Melayu lah. Cuma kita tak tahu adakah dia bersifat uh, sementara ataupun kekal sokongan, peralihan sokongan Melayu itu kepada PRN lah. Jadi bagi saya untuk uh, PRN ini, uh -huh. enam negeri ini uh, sebenarnya beban lebih kepada UMNO khususnya uh -huh. untuk membuktikan bahawa sokongan <laughs> Melayu itu uh, berjaya Ditarik kembali selepas pertama sekali selepas kerajaan perpaduan dibentuk dan UMNO mm -hmm. <coughs> merupakan sebahagian daripada kerajaan sekarang dan uh, kumpulan uh, apa yang dikatakan kumpulan uh, yang tidak selari dengan pucuk pimpinan dahulu <coughs> sudah pun uh, boleh dikatakan dibersihkan lah mm -hmm. pemilihan UMNO baru ni <coughs> jadi dan apabila UMNO menjadi kerajaan, sudah tentulah uh, kempen uh, uh, perkawaman dan juga agama dalam PRU ke-15 itu uh, mungkin tidak lagi uh, berulang. Hmm. Uh, kerana sekarang ini dah kerajaan dan ini adalah kempen pemilihan ke peringkat negeri saja. Tetapi kekuatan UMNO akan teruji dengan uh, PRN kali ini saya boleh anggap referendum Melayu akan dilihat dalam enam negeri ini lah. Sama ada uh, pengundi Melayu itu uh, saya pulih kembali menyokong BN dan UMNO. Ataupun uh, pola itu uh, sudah beralih kepada Perikatan Nasional. Jadi kalau ditanya saya, ini adalah peluang uh, terbaik untuk BN membuktikan lah bahawa pertama uh, orang Melayu menerima keputusan BN untuk bersama dengan kerajaan perpaduan. Mm -hmm. uh, jadi bergantung pada referendum enam negeri ini uh, tetapi mm -hmm. seandainya uh, pola PRU 15 ini berterusan, jadi saya menganggap bahawa UMNO perlu merencana bagaimana berdepan dengan PRU 15 nanti lah. Ia menambah nanti kerana uh, terbukti bahawa oh, mereka sudah pun hilang cengkaman uh, dan juga penguasaan kepada pengundi Melayu.